Kerajaan Negeri Melaka mahu meningkatkan jumlah pemasangan kamera litar tertutup CCTV di kawasan utama Tumpuan Pelancong bagi mengurangkan risiko jenayah termasuk ragut. Ketua Menteri Adli Zahari berkata hasrat itu akan dapat direalisasi menggunakan model baru yang berfungsi sebagai lampu jalan, jaringan kemudahan jalur lebar Wi-Fi dan CCTV. Di Melaka ini, oleh kerana kita negeri pelancongan, jadi kalau kita tengok pelancong yang datang ke Melaka, mereka berada di negeri ini tak kira waktu. Kadang-kadang kalau kita tengok just 11 malam, 12 malam, mereka masih ramai. Jadi memang ini satu cabaran bagi negeri pelancongan, dan kawalan memang kita, saya yakin pasukan keselamatan telah melaksanakan. Ujarnya, pihak berkuasa tempatan PBT diminta membuat kajian secara menyeluruh termasuk jumlah CCTV sedia ada dan lokasi strategik. Inisiatif itu mampu mengurangkan jenayah dan memberi manfaat kepada orang ramai selain pemantauan dan kawalan keselamatan pasukan polis.